Kenal. Saya terkenal dengan cerita ibu mertuaku. Aha. Ibu kepada Sabaria. Oh. Ya. Ibu mertua kepada Abang Kasih. Ya. Abang Kasih. Okey. Pengalaman kerja saya lah dengan KWSB. Saya dah bekerja dengan KWSB 23 tahun. Dah banyak rangkaian KWSB ni. Dan yang terakhir sekarang saya sedang berkhidmat di JAREP, Jabatan Rangkaian Perkhidmatan. Rangkaian Perkhidmatan. Di Jalan Raja Laut. Baik. Okey, makanan kegemaran saya ialah masak sambal pedas, memandangkan saya berorang Melaka. Aha. So dan hobi saya sebagai Nyonya Mansor dan tentu saya pandai memasak. Pandai masak. So itu sajalah. Okey, boleh tak apa tu lakonkan sikit skrip daripada ibu mertua aku yang paling popular tu. Yang magistrate kat kubur. Hai kat kubur tu. Sabar ya. Siapa Kasim itu? Lawyer, doktor, ahli muzik. Siapa kenan aku? Ada.